Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa jahada fillahi haqqa jihadih. Apa khabar tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Ta'ala semuanya, yang terus setia bersama dengan Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM FM, yang terus bersama dengan saya Syahari Abdul Rahman menemani perjalanan anda di segmen motivasi pagi terbitan Puan Hajah Maslina Alias. Dan pada pagi ini, ayuh kita ambil satu topik mengenai 5 orang soleh. Ya, tajuknya adalah 5 orang soleh pada zaman Nabi Nuh alaihi salam. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, sebelum saya masuk pada cerita tentang 5 orang soleh pada zaman Nabi Nuh, sebelum zaman Nabi Nuh alaihi salam, saya ingin bertanya satu soalan kepada tuan-tuan, puan-puan semua, agak-agaknya lah. Mengapakah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila telah sempurna penurunan Al-Quran ataupun selepas ayat-ayat terakhir turun pada Nabi, tiba-tiba tidak sampai seminggu, 2 minggu, baginda terus wafat? Mengapa tidak Nabi diberi beberapa tahun ataupun beberapa lama untuk Nabi ada waktu, kita boleh kata, bebas seketika daripada taklif sebagai seorang rasul? Mengapa tidak ada apa yang orang hari ini namakan retirement plan? Mengapa Nabi tidak diberi hidup lebih lama? Meskipun wahyu sudah tamat, diberikan 5 tahun ke, yang tidak ada sebarang wahyu diturunkan. Allahu Akbar. Mari kita fikirkan, mengapa Nabi terus wafat sebaik saja Al-Quran sempurna diturunkan 23 tahun. Al-Allamah Muhammad Al-Ghazali menjelaskan, hidup Nabi tiada secebis pun keinginan mencari untung dunia atau bermegah-megah sesama manusia dengan menguasai dunia. Allahu Akbar. Ungkapan Al-Ghazali ini bermaksud nak katanya, apabila kemenangan Islam semakin hebat, semakin ramai orang masuk Islam di tanah Arab, tetapi Nabi diwafatkan agar batang tubuh Nabi tidak dipuja-puja. Ini barangkali sama dengan situasi pemuda-pemuda Al-Kahfi yang diwafatkan Allah Ta'ala serentak. Ketika mereka berada di puncak kekaguman manusia yang tercengang dengan apa menimpa tubuh mereka 300 tahun. Jadi kita kena membezakan antara Allah yang maha berkuasa dengan makhluk yang diberikan Allah, ya, kelebihan tertentu, sedangkan kelebihan berkenaan datang daripada Allah. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Aku manusia seperti kalian. Baki lagi kelebihanku adalah aku diberikan Allah terus menerus wahyu. Ayuh, kita cuba lihat ya cerita 5 orang saleh sebelum Nabi Nuh alaihi salam diutuskan. Dan ini cerita yang mesti kita beri perhatian, kerana inilah bermulanya tragedi syirik kali pertama di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa yang mengetahui asal usul kedatangan syirik dan penyembahan berhala, pasti akan gerun dan gentar dengan kisah ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qalu la tadarunna alihatakum wa la tadarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Dan mereka, wahai Allah, kaumku berkata lagi, janganlah sekali-kali kalian meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kalian, dan jangan pula kalian meninggalkan penyembahan Wad, Suwa', Yaghuth, Ya'uq dan Nasra. Tuan-tuan,
Sesungguhnya 5 nama ini adalah 5 nama-nama berhala yang terbesar yang disembah oleh kabilah-kabilah kaum Nabi Nuh, yang pada awalnya, ya, kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, adalah mereka ni orang-orang saleh. Kata tafsir At-Tabari rahimahullah, mereka adalah orang saleh yang pernah hidup antara waktu Adam dan Nuh alaihi wassalam. Mereka mempunyai ramai pengikut setia. Selepas mereka wafat, para pengikutnya berbincang. Ada yang mencadangkan, ini kata At-Tabari rahimahullah, bagaimana jika kita membuat patung-patung mengenai wajah mereka, kerana dengan demikian kita akan lebih kuat beribadat, bukan? Kita akan terkenal pada amal soleh mereka yang hebat. Jadi tidak ada salahnya kita buat patung-patung ini agar kita punya amalan menjadi lebih baik. Maka para pengikut mula membuat patung-patung tersebut. Apabila para pengikut, ya, orang-orang saleh yang telah meninggal dunia tadi berganti generasi, Iblis mula datang menggoncangkan hati mereka. Iblis mula berbisik berkata, "Hei, jika kamu bersedia menyembah mereka, maka hujan pasti akan turun kepada kalian. Selepas lama hujan tidak turun kepada kalian. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara." Itu, ya, kononnya janji iblis. Maka mereka pun hasil bisikan, ya, daripada iblis, dan mereka lupa pesanan Nabi Nuh alaihi salam, yursilis samaa'a 'alaikum midrara, turun hujan ini kuasa Allah, bukan berhala-berhala itu. Mereka tetap bertekad menyembah patung-patung tersebut. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menghuraikan, ketika 5 orang lelaki saleh ini wafat, syaitan membisikkan kepada kaumnya agar mereka membuat patung-patung dan memberikan nama-nama patung-patung berkenaan. Mereka patuh pada bisikan syaitan itu. Pada mulanya patung-patung tersebut tidak pun disembah. Mereka hanya tawaf sahaja. Kemudian generasi yang kedua datang, tidak hanya sekadar tawaf. Mereka mula rukuk, tetapi tidak berniat untuk menyembah. Datang generasi ketiga dan seterusnya, maka mula disujud berhala-berhala berkenaan dengan niat menyembah. Di sinilah berlakunya tipu daya syaitan, sedikit demi sedikit menggelincirkan anak-anak Adam alaihissalam kepada syirik. Inilah juga berhala-berhala yang ada di tengah-tengah bangsa Arab. Allahu Akbar, ini fakta yang mengejutkan. Di mana selepas pembukaan Makkah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantar para sahabat untuk meruntuhkan berhala-berhala syirik di seluruh tanah Arab. Dan mengejutkan, antara yang didapati oleh para sahabat adalah berhala-berhala yang 5 tadi, yang mana nama-nama berhala itu diumumkan Allah dalam surah Nuh, surah 71 pada ayat 23, yang turun jadi Mekah. Rupa-rupanya 10 tahun selepas surah itu diturunkan, 10 tahun lepas, Allah Ta'ala tunjukkan kebenaran tentang benarnya Al-Quran bila menyebut nama-nama berhala berkenaan. Allah sebut nama-nama berhala berkenaan ada tujuan untuk menunjukkan kebenaran Al-Quran, iaitulah apa dia? Kebenaran manusia melakukan perbuatan yang tidak ada beza pun dengan orang-orang terdahulu. Orang-orang Arab tidak menyedari nama-nama yang mereka dengar, iaitulah nama-nama seperti Wad, Suwa', Yaghuth, Ya'uf dan Nasra. Itu adalah mereka sangka nama-nama mereka daripada nenek moyang mereka yang awal-awal. Rupanya ia adalah asal usul susur galur kaum Nabi Nuh alaihi salam. Betapa syirik itu diwarisi oleh bangsa Arab tanpa mereka sedari. Begitulah konsistennya syaitan berusaha mewariskan syirik kepada umat Nabi Adam alaihi salam. Tuan-tuan, ingatlah, ya, kita ada ayah mak kita yang sudah pergi, yang sudah meninggal dunia, tetapi mereka sangat baik. Tetapi kita berdepan dengan musuh yang mana mereka tidak pernah mati. Mereka punya pengalaman yang banyak untuk menyesatkan kita dan menyerang kita dengan halus. Maka berjaga-jagalah insya-Allah.
Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.